welcome back to my channel. Hai, saya adalah Director Iema. Hari ini Iema akan share dengan anda tentang produk terbaru daripada Direka tau. Nak tahu tak apa je? Tada! Ini adalah Warm Hues Eyeshadow Palette. So, kalau anda nak tahu ada apa dalam ni, so jom tengok video Iema sampai habis. Sebelum Iema start makeup mata, Iema akan pakai eye primer. Okey, perlu ke nak pakai eye primer ni? Okey, bagi Iema sangat recommend untuk anda pakai eye primer sebab eye primer ni dia akan memegang color anda dan membuatkan color eyeshadow anda tu lebih tahan lama dan juga dia akan enhancekan color tersebut, so lagi cantik. So, Iema sangat recommend untuk anda pakai eye primer sebelum pakai eye color. Alright, so hari ni Iema akan gunakan palette terbaru daripada Direka. Okey, dia adalah namanya adalah Warm Hues Eyeshadow Palette. So jom kita tengok color apa ada dalam dia. Okay. Alright, dia punya palette ni sangat-sangat best, sangat-sangat, cuba dengar. Sangat-sangat smart. Okay, dia macam ting. Ni nak buka je. Okay, buka je. Dan dia ada dia punya cover. So bukalah cover dia. Okay. And then dia ada 6 color. Okay, dia ada 6 color kat sini kalau anda nampak. And dia ada 4 color yang shiny. So anda boleh pilih mana color yang anda suka. Okay, mana color yang anda suka. And hari ni Iema akan buat tema untuk bronze. So jom kita tengok apa hasilnya. Okay, so Iema sangat sukalah palette ni sebab dia macam smart sangat and sangat-sangat mudah. Dia sangat nipis and kita boleh masuk je dalam handbag, selit je, sangat mudah and kecil je. Dia macam ni je. Besar macam ni je. So sangat-sangat best. Okay. Yang paling best, dia ada cermin tau kat sini. Kat sini dia ada cermin, so kita boleh make up tanpa menggunakan cermin lain. So lengkap lah, tak perlu gunakan cermin lain, just tengok cermin di sini sahaja. Iema nak buka punya plastik jap. Sebab baru lagi kan. Buka plastik. Yay, ada cermin. Okay, so jom Iema akan gunakan first color pada hari ini adalah, okay, so Iema akan gunakan color Bronze Horizon. Yang tengah ni. Okay, yang tengah ni. So jom kita tengok macam mana color dia. So hari ni Iema menggunakan brush all over eyeshadow. Okay. Okay, sebenarnya kalau anda macam tak ada masa nak cepat, so anda boleh je nak gunakan salah satu color daripada palette ni and sebenarnya satu color pun dah nampak wow. Kan dah nampak wow dah wajah anda nampak naik seri, betul tak? Okay. Serius cantik lah color ni, okay? Okay, so next Iema nak gunakan color yang bawah ni, yang tengah bawah ni. Okay, nama dia Dream Big Brown. Yang ni, yang bawah ni. So, Iema akan gunakan color ni di bahagian hujung sahaja. Nak bagi dia nampak lebih wow. Okay, so Iema gunakan brush eye crease. Okay, dia macam ni bentuk dia. So, Iema akan gunakan color kedua iaitu Dream Big Brown. Serius, color dia memang cantik combination dia. So, Iema letak kat hujung saja. Sekejap lagi Iema akan blend. So, sebelah-belah. Alright, so color dia bila kita dah blend well, dia nampak lagi cantik. Kan? So jangan lupa juga dekat bawah ni perlu juga untuk anda letak. So Iema akan gunakan color yang kedua tadi, Dream Big Brown, untuk letak di bahagian bawah mata. Okay? Okay, next. Kalau anda suka mata anda tu nampak pop up, nampak macam terbuka macam tu kan. So, Iema recommend untuk anda boleh gunakan color yang pertama sekali kat ujung ni. Nama dia Golden Possibilities. So ni color dia.
Okay, so jom kita tengok. Letak di tengah-tengah sahaja. Wow. Cantik kan? Oh, sukanya. Iema sangat excited dengan palette baru ni sebab colour dia semua cantik-cantik. And bila kita combine kan, bila kita match-matchkan colour dia memang sangat-sangat cantik and sangat-sangat wow. Alright, so Iema akan completekan dengan pakai eyeliner dan juga mascara. Sangat eye colour yang baru ni, Iema sangat-sangat suka and Iema sangat-sangat excited untuk try next colour pula. So anda boleh try sebab dia ada banyak colour. Dia ada 6 colour yang sangat menarik. So anda boleh matchkan anda punya colour dengan anda punya tudung ke, baju ke, terpulang. And yang paling penting, colour dia semua sangat-sangat cantik and sangat-sangat menawan. So sekiranya anda berminat dengan palette terbaru ni, nama dia Warm Hues Eyeshadow Palette, okay? Sekiranya anda berminat, please contact anda punya beauty consultant untuk dapatkannya, okay? Serius lah, sangat best. Iema suka sangat. Dia macam magnet tau. Senang nak jaga and sangat-sangat cantik. Sangat-sangat cantik. Dia tak nampak macam palette biasa. Dia nampak luar biasa. So dapatkan anda punya palette daripada beauty consultant anda. Okay, sekian sahaja sharing Iema pada hari ini tentang colour palette terbaru daripada Mary Kay. So pastikan anda dapatkannya. And sekiranya anda suka video ni, jangan lupa untuk like, share and turn on button notification. And jangan lupa untuk subscribe Amara Beauty Official dalam 3 saat 3, 2, 1. Subscribe.